Ball. Boy. Ball. Thank you.
Ball. Ball. Strike out! Boy. Team. Ball. Strike. Strike. Strike out. Ball. Strike. Boy. Save.
Drei! Ball. Sieb. Oh. Sieb. Right. Strike out. Out. Strike. Four. Strike. Strike out. Four. Ball. Ball. Strike. Four. Ball. Strike. Strike. Strike out. Strike. Out. Oh.
Count. Ball. Right.
out. Ball. Ball. Out. Oh!
Say it. Ball. Ball. Save!